بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهون قولي فنوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع. والإفادة والاستفادة والحسن التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم الدلالة على الهدى ابتغاء مرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله بشكر <applause> كتاب الله سبحانه وتعالى دعاني بكرنيا Allah Subhanahu Wa Taala masih mengizinkan kita untuk bersama-sama salat maghrib. Secara berjemaah kemudian duduk sebentar dalam majlis ilmu. Jadi insya Allah pada malam yang berbahagia ini kita menyambung kembali kuliah kita dalam perbahasan pengurusan jenazah. Dalam perbahasan pengurusan jenazah. Jadi kita dah sampai pada perbahasan mengkafankan jenazah. Iaitu pada muka surat 377 ha? Iaitu kaifiat mengkafankan jenazah Jadi sebelum ni kita bincang Tentang hukum hakam mengkafankan jenazah Kemudian hak-hak kafan ada empat Kemudian kita sebut sekurang-kurang kafan mesti satu lapisan Yang meliputi tubuh badan sama ada lelaki ataupun perempuan Satu lapisan itu kalau menggunakan harta orang lain Kalau guna harta sendiri iaitu harta si mati Maka wajib ha, kita balut si mati dengan tiga lipatan sekurang-kurangnya Okey, Kemudian yang paling sempurna dalam bab Pekafanan jenazah ialah bagi lelaki tiga lipatan Itu kalau guna harta orang lain Jadi sunat tiga lipatan wajib satu lipatan kalau guna harta sendiri harta si mati tiga lipatan tu wajib kemudian bagi perempuan lima lipatan hari ini kita nak masuk perbincangan tentang cara-cara kafan cara-cara mengkafankan jenazah ha ini bolehlah kita buat kalau ayah kita ke anak kita meninggal kita nak ambil tugas tu kita boleh buat bila kita tahu hukum hakam sebesar sedikit jadi, caranya yang pertama kita letakkan uh, kapas ha, berserta dengan kapur barus maknanya kapas tu dah diletak kapur barus dan kita letak kapas tersebut pada kemaluan si mati depan dan belakang a ha, tu tapi kena ingatlah jangan buka lagu tu tengok letak bukan kita letak dalam keadaan dah ada lapik penutup kita letak masukkan tangan letak di atas kemaluan depan dan belakang si si mati dalam keadaan mayat tu di atas apa Murtasal, itu di atas tempat mandilah ha tu jadi kalau kita kafankan jenazah sedangkan jenazah tu duduk di atas kalau kita kafankan jenazah sedangkan jenazah duduk di bawah juga disunatkan kemudian kita ikat sikit kapas yang kita dah letak pada kemaluan depan dan belakang tu dengan insabah insabah ni kain yang lebih kurang lagu ni kain yang melebar ha, kita ikat supaya tidak jatuh lah kalau tak ikat sikit lagi kapas tu jatuh ke kanan dan ke kiri ni sunat belakang ni tak wajib yang wajib satu lipatan sahaja satu lipatan kain kafan tanam kalau guna harta orang lain lah, kalau guna harta dia, tiga lipatan, kemudian tanam, tidak ada masalah. Ini kita nak bincang ni tentang sunat-sunat. Perkara-perkara yang dituntut kita buat. Kemudian, kita bentangkan ahsanun lafaif. Iaitu kain kafan yang paling comel. Paling luas. Ha, tu. Jadi, kita ada tiga lipatan untuk lelaki. Yang paling cantik kita letak yang di luar. Sebab dia macam orang hidup lah Kita orang hidup ni dalam ni kita pakai kadang Koyok cari tidak ada masalah Yang penting luar tu dah buat semat ha, Sama si mati pun Walaupun dalam tu Ada cari-cari sikit koyok sikit Yang penting luar tu comel tu. Jadi sunat di luar Kain kafan yang paling luas dan paling comel Kemudian kita taburkan hanut Hanut ni ialah kapur barus tadi Ah, ha, tak. Sunatnya kita guna yang kering lah. Yang kering. Sebab tu dalam bab mandi jenazah baru ni kita bincang. Lepas mandi tu kita lap molek-molek jenazah. Supaya apa? Tak nak jenazah tu basah. Kemudian letak dalam kain kafan yang menyebabkan kain kafan cepat rosak. Jadi cari wangian kapur barus yang kering. Sebab baru ni saya ada tengok lah pengurusan jenazah mereka letakkan cecair. Mungkin kapur baru juga tapi dalam bentuk cecair. Boleh juga. Cuma bila kita letak pada apa nama? Kain tu kain tu cepat rosak sebab basah. Dia akan rosak jugaklah duk dalam tu. Tak tapi seboleh yang mungkin kita biar lambat sikit rosak. begitu. Kain kafan bila duduk dalam tanah tu tak lama rosak hancur lebur lah. Tapi seboleh yang mungkin kita nak lambatkan berlaku kerosakan pada kain tersebut. Jadi kalau boleh sapu barus yang kering, jangan cair yang wangi yang secair yang yang. Jadi kita tebo-tebo di atas lapisan pertama. Kemudian kita letak pula lapisan kedua. Kemudian tebokan kapur barus. Kemudian lapisan ketiga. Kemudian tebokan kapur barus. Okey. Ketika itu, ketika kita buat proses tu, si mati kakinya menghadap ke kiblat. Tapak kakinya menghadap ke kiblat. Ha, macam mandi jenazah lah mandi kaki menghadap kiblat yang Ini pun sama masa kita nak nak kafankan dia tu kaki menghadap ke kiblat jadi sekarang ni jenazah sudah berada di atas kain kafan ni jenazah ni kepala kaki, kaki menghadap ke kiblat kepala ke sanalah tak tiga rapis ni Okey, Yang ketiga kita nak buat apa kita letakkan kai, kapas kapas yang dah diletak sedikit wangian kapur barus pada hidung dia tak pada lubang-lubang tak -lubang. pada telinga dia letak pada mulut kemudian kita letak pada muka ha? kapas yang telah diletak uh, hanuk tadi iaitu kapur barus ha, kalau muka tu kita ikatlah sikit supaya apa nama tu kita panggil kapas tadi yang kita letak tu tak jatuh kalau kita letak lagu ni a memang dia jatuh jadi kita ikat sikitlah Kemudian dia tangan. Ha, letak apa nama kapas tadi. Kemudian ikat sikit supaya tak jatuh kapas tu. Begitu juga belah kiri. Ha, dan letak juga kapas pada batin tapak uh, batin lutut. Di tempat tempat tempat, tempat kita sujud lutut tu. Di lutut kita tu letak. Bukan kita lah letak, kita mati dah. Dah. hanya orang lain lah, orang yang hidup letak. Ha, belah kanan, lah kiri kemudian pada setiap hujung jari kaki dan juga jari tangan. Ha, tu. Sebagai ulama mengatakan comel dan molek juga kalau kita letak kapas yang dah diletak minyak wangi pada antara jari jemari kaki dan tangan. Jadi atas ni boleh letak gini ah. Ah ha, setiap satu tu. Tengah tu boleh letak juga. Hidung, mulut, mata, muka, telinga Atau ah, letak belakang Kemudian Bila dah letak Kapas pada lubang-lubang yang ada Dan juga pada tempat sujud Maka kita nak balut dia ah, Maka kita tegakkan dia Kaki dia tu kadang Masa kita urus tadi kaki dia gini Tak terkeluar lagu tu Jadi kita tegakkan Ha, kemudian sunat kita letakkan tangan dia macam semayang, macam tengah sembahyang, Kiri lepas tu kanan kanan dekat atas. Tak wajib tu sunat. Tak bro, kanan kiri tak ada masalah lagu ni. Tapi sunat buat lagu ni lah macam orang solat. Okey, kemudian kita bah balut. Nak balut lagu mana? Start dengan belah kiri. Ha ni. Belah kiri dulu. Lepas tu tutup. Selesai satu. Lipatan kedua pula. Lepas tu bila lipatan ketiga pula Jadi lipatan ketiga tu lipatan paling luar lah Lipatan yang paling comel dan paling luas Yang kita letak mula-mula tadi tu Haa begitu mudah je Tak? Ha, tu. ok yang kelima Kita ikat Balutan yang telah kita balut Supaya tidak tertanggal Kalau dalam keadaan tak ikat tu Bawa Keranda sikit lagi yang cabuk sana cabuk sini nampak badan dan tubuh jenazah tak lah. maka kita sunat ikat pada sebahagian tempat yang pertama ialah fitarofil kafan fauqa ra'sih kita ikat bagian atas lebihan-lebihan yang kain kafan tu kita apa tu kumpulkan ikat satu yang kedua pada mangkib. iaitu pada bahu yang ketiga pada punggung Bahagian pinggang Yang keempat bahagian lutut Dan yang kelima Di bawah kaki Jadi lebihan-lebihan kain Kita letak bawah, jangan letak atas Jadi atas tu cukup-cukup je untuk ikat Lepas tu lebihan-lebihan kain kafan yang banyak tu Sebagai contoh lah kain kafan tu besar Letak bawah Lepas tu kita ikat Jadi ada lima lipatan yang sunat kita Laksanakan ke atas si Mati Ha, nak ikat tu jangan ikat mati Ikat biasa je lah ha, Supaya apa mudah dibuka ketika mana Masuk dalam liang lahat ha, Bila masuk liang lahat nanti kita nak buka Lepas tu bahagian muka ni kita nak buka sehingga Dia punya pipi kita letak pada tanah jadi nak ikat tu yang ikat mati boleh juga ikat mati nanti kang masuk dalam kubur kau puas nak buka ha, puas nak buka jadi ikat dalam keadaan mudah lah nak buka Okey, itu lelaki ada perempuan sunat kita tanam dan kafan wanita dengan lima kain kafan yang pertama ialah uh, izar izar ni kain plekat betul tu lah kain apa panggil kain batik dia Ha, cuma kain batik yang diperbuat daripada kain kafan. Menutup antara pusat sampailah ujung kaki tu. Tak. Kemudian uh, itu yang pertama izar kain uh, batik tu antara pusat dan lutut. Kemudian kamis iaitu jubah yang diperbuat daripada kain kafan juga. Orang yang biasa ni dia tahulah. Kain kafan tu dia kerak-kerak jadi jubah. Menutup atas. Bahagian atas sampai ke bawah. Macam jubah mereka pakai. Macam jubah ni. Ya. Macam jubah yang mereka pakai ketika hidup. Ha, cuma dia buat dengan kain kafan. Kalau nak guna apa kain biasa pun boleh. Tak ada masalah. Ha, kita letak kain apa nama. Kain batik dia yang dia sama guna waktu hidup boleh. Lepas tu apa nama? Jubah dia tidak ada masalah. Tidak dilarang. Eh? Kemudian kita buat tudung. Nak pakai tudung hak dah boleh ataupun nak buat daripada kain kafan. Okey, jadi tiga lipatan lah tu. Tak, kain batik. Lepas tu jubah daripada atas sampai bawah. Kemudian tudung yang menutup kepala dan juga dada. Yang terakhir kita lipat dia dengan dua lipatan. Kalau lelaki tiga lipatan tadi dia apa nama? Dua lipatan. Ha, boleh. Jadi perempuan afdalnya buat lima lah. Laki yang comel molek buat tiga. Boleh juga buat lima tambah serban dan juga jubah. Boleh. Ha, tapi yang comel buat tiga. Sebab Nabi dikafankan dengan tiga lipatan. Alhamdulillah. Okay, selesai kat situ. Okey, kemudian kita bincangkan sedikit tentang masalah-masalah yang berkait dengan kafan jenazah. Ha, dia, istimewa kita ni dia bawa masalah-masalah yang sering dipersoalkan. Yang pertama ialah kain kafan. Kita nak guna hak baru ke nak guna hak lama? Ha, mana lebih afdal dalam mazhab Al-Imam Al Syafi'i? hok lama ni macam kain ihram kita. Ha tu kain kafan tu. Dak ataupun pakai pelacak gitu. Hok lama huk. penuh kita pakai dah. Kita buka dia, dak kita pakai kain kafan. Ataupun kita beli memang kain kafan sungguh hok baru tu. Ha maka dalam mazhab syafi'i yang telah digunakan lebih molek kita guna. Sebab apa? Ha, sebab nanti dia akan hancur dan rosak. Yang baru pula Siapa lebih layak pakai Orang yang hidup Orang yang hidup lebih layak pakai yang baru Jadi kita kafankan dengan Kain kafan yang lama Kain kafan yang lama ni Bukan kita curi kain kafan orang ni sudah dah mati dah kita korek pula Ambil kain kafan dia tak Kain-kain yang pun kita pakai lah kain, kain ihram ke apa Yang muat untuk kita balut dia tu lebih molek lah dalam mazat syah radhiyallahu syafii radiyallahu ta'ala anhu dan kain ni banyak jenis ada kain licin ada kain tak licin yang afdal dalam mazhab Syafi'i ialah kita menggunakan kain cotton. Ha tu kain cotton lebih baik daripada kain yang lain. Nak guna kain yang lain pun boleh. Cuma yang afdalnya begitu. Yang kedua, masalah kalau berlaku kalau seseorang itu yukafan dikafan Allahu taala laulam yukafan kalau seseorang itu tidak dikafankan kemudian disembahyangkan sah tak sembahyang tu lepas mandi tak lepas tu kita pun letak Dekat bawah kita tutuplah sikit dengan kain ada orang logat nak pergi ada urusan apa, apa semua dia pun Allahu akbar sembahyang sama-sama dia sedangkan jenazah belum dikafankan Ha, jadi hukumnya sah ataupun tidak. Ha, jawapannya sah. Ha, cuma makruh. Ada ha, benci syarak. Sah tu sah. Cuma dia benci syarak. Afdalnya biar kita mandi lepas tu kafan dulu barulah kita sah solat. Walau dufina <Sessizia> biduni kafanin fala yumbashu bi khilafi ma law bila kalau seseorang itu ditanam tanpa kafan. Ah ha, ni jangan-jangan berlaku belaka ni. Ha? Lupa nak kafan. Bungkus babi kurang, letak dalam kubur tanam. Pastu barulah to' imam, apa tu tepuk dahi. Tak ingat. Tak ingat nak kafan. Sepatut tiga lapisan ha? ketika itu adakah wajib digali? sebab kafan-kafan kafan ni wajib jadi kita tanam dia kewajipan belum selesai ha, ulama sebut tak perlulah gali sebab apa? sebab kafan ni nak tutup jenazah tu, tu tujuannya jadi kalau kita lupa, kita letak dalam tanah, dia tutup dah tu, cuma ditutup oleh tanah, ha, maka dah memadai tak perlu kita gali yang ha, berbeza kalau tanam lupa nak solat Lorat-lorat lagu mana Ambil-ambil gugi Tanah Rupanya belum disolatkan Ketika itu Wajib digali semula Untuk tujuan Salat ha, Begitu juga kalau ditanam sebelum mandi Nah Itu wajib digali ha, Cuma dengan syarat lah Dengan syarat tidak berubah Si mati tu Tidak berubah bau Dah seminggu dah tanam baru tu ingat Ha, tak ada arah lah tu biar dah lah. Ha? Ha, tak payah gali dah lah. Ha? Okay, yang ketiga ni yang soalan saya sebut. Kullu mayyitin kuffina min malihi walam yakun alahi dainun mustagriqun ditarikatihi fayajibu lahu salasu lafaif. Setiap si mati. Setiap si mati. Yang ditanam menggunakan harta sendiri. Dan ini yang banyak berlaku di tempat kita. Bila kita mati ada harta tinggal 100 ribu, 200 ribu, 50 ribu Pengurusan jenazah ni Komplit baru oh, 1,500. setengah Tapi 1,000 lebih juga lah tak Letih juga nak mati pun 1,000 lebih <gulisimus> Alah kulihat adalah pitih kita tinggal tu Maka bila kita ditanam menggunakan kain kafan Bila kita mati dan kita diuruskan guna duit kita sendiri Harta pusaka Maka ketika itu wajib Tiga lipatan Wajib tiga lipatan Kalau tak ada duit langsung kita tak, Maka orang yang tanggung kita Waktu kita hidup Dia kena tanam kita Dia kena tanggung pengurusan jenazah Ketika itu memadai satu lipatan Tapi sunat Tiga lipatan Tak ada juga duit Contoh anak saya meninggal Saya tak ada duit nak apa? Beli kain kafan dan sebagainya. Cuma kena ingat juga lah. Eh? Nak kafan si mati bukan mesti pergi beli. Ah bukan mesti pergi beli. Yang penting tutup si mati. Jadi kalau kain kafan tu mahal, kita tak ada piti. Tak ada masalah kita ambil kain pelekat, kain selimut, kain apa tadi? Ihram. Eh, kita kerat sambung-sambung ikut lagu mana kita pun satu lipatan dua lipatan tiga lipatan dan tak wajib warna putih walaupun kain pelakat tu warna-warni tak ada masalah Eh, ha? ha, tu. cuma yang putih tu afdalnya ok itu yang keempat la yajuzu takfinu illa bima yajuzu lahu lubsuhu fi hayatih Masalah yang keempat yang dibawa ialah tidak boleh kita tanam si mati Semula Tidak boleh kita kafan si mati dengan pakaian yang dia haram pakai ketika dihidup Orang lelaki ni haram pakai dua benda Pertama, sutera Ini haram kita pakai sebab itu pakaian kita di akhirat, di syurga Yang kedua, muza'far Muza'far ini ialah Cain yang berwarna kuning yang diletak apa nama cecair kuning daripada tumbuhan kata silap Zafar dan itu tak boleh juga haram boleh ha, jadi ketika hidup tak boleh pakai maka ketika mati pun tak boleh dikafankan dengan dia ha, berbeza dengan wanita mereka waktu hidup boleh pakai sutera maka ketika meninggal pun boleh pakai sutera ha, kalau nak lah Okay. Kemudian Syekh sebut wa kadzal la yajuzu binajisil ain ha, begitu juga haram seseorang itu ditanam dengan uh, kulit bulu bangkai ha, contoh ditanam dengan kain yang diperbuat daripada babi daripada anjing itu haram ha? okey kalau kain itu kena najis macam mana bersih kainnya bersih kain kafan tapi kena najis Adakah ketika itu tak boleh kita kafan kan? Yang itu tidak ada masalah. Jadi kain kafan tak ada yang bersih. Ada kain kafan yang kena najis sikit. Maka kita uh, balut si mati dengan kain kafan tersebut tidak ada masalah. Jadi kesimpulan dia, orang lelaki haram ketika hidup pakai muza'far dan juga sutera. Maka haram ketika mati ditanam dan dikafankan dengan kain tersebut. Adapun wanita, dibolehkan. Tidak ada masalah. Satu. Yang kedua, kalau kain itu diperbuat daripada najis. Daripada khinzir, daripada anjing. Maka, tidak boleh. Haram. Tidak sah. Kemudian, yang ketiga, kainnya bersih. Kain kafan biasa. Ha, cuma terkena sedikit najis. Maka, tidak ada masalah untuk kita kafan menggunakan kain tersebut kalau tidak ada kain lain yang suci. Ha? kalau ada kain lain yang suci, kena dahulukan kain yang suci lah. Masalah yang kelima ialah al-mayyitul muhrim. Kita nak berhabis ni. Ada kali nak masuk buat solat pula. Al-mayyitul muhrim la yughatta ra'suhu ha tu kalau ikut baris salah tu al mayyitul dia tempat al mayyitul muhrimu al tu sifat bagi al mayyitu dak okey al mayyitul muhrimu la yughatta ra'suhu wa yutayyab orang yang meninggal ha, ketika mana sedang berihram haji ataupun umrah maka hukumnya masih dalam keadaan orang yang berihram maka haram kita letak wangian dan juga haram kita tutup kepalanya kalau lelaki lah kita waktu sedang ihram haji umrah mana boleh pakai piah pakai topi tak boleh haram begitu juga pakai wangian minyak wangi tak boleh haram maka bila seseorang tu meninggal dalam keadaan sedang ihram sama kita tak boleh pakai minyak wangi ke dia mandi dengan air kosong lah tak boleh letak minyak wangi Okey, perempuan pula ketika ihram tak boleh tutup muka. Tak, tak boleh pakai purdah. Ha, kalau pakai tanpa hajat haram. Okey. Jadi mereka kalau meninggal ketika sedang ihram tak boleh tutup muka. Ha, mereka ni yang mati dalam ihram ni nanti dibangkitkan di pada mahsyar dalam keadaan begitu. Dalam keadaan berihram. Yang keenam, Ha, ini sokmo berlaku dan sokmo orang tanya hukum menulis ayat Quran di atas kain kafan. Pok kita ni malah ngaji waktu hidup. Ngaji malah. Tadi kita kata, ai nak bagi syafaat sikit kepada si mati ni. Waktu hidup malah ngaji, kita betul ayat Quran. Qul huwallahu ahad tulis tiga kali. Maknanya tiga kali bacalah kononnya. Jadi seperti baca satu Quran. Banyaklah pahala tu. Jadi kita tulis ayat Quran pada tubuh si mati ataupun pada kain kafan itu sendiri. Ha, maka hukumnya diharamkan. Kerana ayat Quran ini satu perkara yang mulia di sisi syarak. Tak boleh kita ambil ayat Quran letak pada najis. Maka ni pun samalah. Letak pada badan si mati. Tulis pada kain kafan tak atau pada serban dia patu kita lipat tak lama dia hancur campur dengan darah campur dengan tahi campur dengan nanah maka tidak ada kemuliaan ketika itu kita hinakan dia maka hukumnya dilarang okey yang terakhir masalah yang berkait dengan kafan jenazah ialah masalah kita ittikhadhu kafanin menyimpan kain kafan beli siap-siap dah simpan boleh tidak? Ha? Hukumnya makruh. Dia benci syarak. Melainkan dua keadaan. Kalau kain kafan itu daripada kesan orang-orang yang salih. Contoh. Waktu kita hidup. Tak, kita baik dengan Tok Guru tu. untuk Guru ni. Maka Tok Guru tu hadiahkan kita ridak. Oh, ni hadiahkan kita. Kan pelakat. Oh, ni hadiahkan kain ihram dan sebagainya. Maka itu kesan daripada pakaian yang mereka pakai ada keberkatan tak nah, maka kita simpan tu untuk tanam kita nanti kita jadikan itu sebagai kain kafan kita itu tak ada masalah nah, tapi kalau kita beli kedai waktu simpan itu makruh itu makruh okey yang kedua yang dibenarkan dia tak jadi makruh ialah bila mana kita beli kain kafan itu daripada harta yang yakin 100% halal ha. Boleh? Kalau kita dapat harta zakat ke? Yakin 100% buat tu halal? Tak, tidak ada sebarang syubhah. Maka kita gunakan untuk beli kain kafan dan simpan. Itu tidak ada masalah. Selain daripada itu, hukumnya makruh. Ha. Ada soalan tak berkaitan dengan apa nama ni? Kafan jenazah ni. Ada soalan? Hmm. Dia beli tak ada masalah Hukum kita Kalau guna duit yang yakin halal Ataupun uh, Daripada kesan para salih Itu tak ada masalah Selain daripada itu makruh oh, Selain daripada itu makruh Contohlah kita sakit waktu sebut awak ni dalam 6 bulan lah insyaAllah boleh lama Ah ha, tu. jadi kita beli siap-siap dah nak harapkan anak no, kan selalu beli saih. <laughs> nah, jadi kita beli siap-siap dah saih badan kita lagu mana kita nak nak semak juga lah dalam kubur pun beli siap-siap letak Ah ha, ni tulis ke anak no, nanti nak kafan guna hak ni makroh ha, Ah tu boleh-boleh tapi lah keseterusnya kita masuk masalah yang berkaitan dengan bawa jenazah. Jadi kewajipan kita sebagai mukallaf ke atas si mati, sebahagian kita sebut empat. Sebahagian kita sebut lima. Betul belaka? Yang sebut empat tu dia tak kira bawa jenazah. Yang sebut lima tu dikira bawa jenazah. Sebab bawa jenazah ke kubur ini juga kewajipan. Tak boleh orang mati Kita pun mandi Lepas tu kita kafan Lepas tu semayang Lepas tu duduk dia lagu tu Nak tanah lagu mana tak bawa kubur Jadi kena bawa ha, Bila kena bawa Dia sebagai kewajipan yang lain Dan dibincangkan hukum hakam yang berkait dengan Bawa jenazah ke Perkuburan Yang pertama disebut Yajibu bihai bi ai ah. wajib kita bawa jenazah ke kubur. Itu kalau kubur jauh lah. Tak, ha, kalau mati situ tanah dalam rumah juga tak ada masalah. Tak payah buat kubur dalam situ ya. Contoh. Tak. Ha. Jadi wajib kalau nak bawa ke kubur. Dengan apa cara sekalipun tidak ada masalah melainkan kalau cara cara itu menghina. Ni ayah kita mati kita ambil gusung lagu tu. Pala kepala ke belakang kita pegang kaki. Ha. Tak, ataupun kita ambil apa orang panggil tu? Apa tu? Kereta sorong. Ha, mulai-mulai ada bawa orang tengok keliling. Yang tu menghina si mati tu haram tu. Ha? ha? tak boleh dengan cara yang menghina si mati. Ataupun ditakuti dan dibimbangi jatuh. Contoh kawan tu berat 200 kilo. Kita suruh budak angkat. Ha, tak kenalah. lah. Mestilah orang yang gagah-gagah angkat ha? Ha, tu. Jadi dua Asalnya wajib bawa uh, Wajib bawa ke kubur Dengan apa cara sekalipun Melainkan cara yang menghina Ataupun cara yang dibimbangi, dibimbangi jatuhnya Mayat ke tanah Nah Masa letak jenazah dalam keranda Kepala ke depan Masa kita bawa tu kepala ke depan Kaki ke belakang Okey, wali hamlil mayyit kaifiyatan. Kemudian Syekh bincang tentang cara membawa jenazah. Nak bawa ke kubur. Hari ini mudah kita bawa pakai van, kereta dan sebagainya. Tak, tapi kalau kembali semula ke zaman sebelum ni kita bawa dari sini kubur dalam 500 meter kita bawa. Tak, maka cara macam mana yang lebih afdal kita buat? Dia ada dua cara. Tak. Yang pertama ialah tarbi'ah. Tarbi'ah ni yang biasa orang kita buat iaitu bawa empat orang. Ha, ni keranda. Tak sini seorang, sini seorang, sini seorang, sini seorang. Ah ha, bawa. Masing-masing letak atas bahu lah. Bawa ke kubur. Kalau tak mampu empat tambah dua orang lagi bahagian depan seorang bahagian depan seorang uh, bahagian belakang seorang ataupun dua-dua depan tak cukup juga banyak berat lagi tambah lapan orang wahakal yang kedua alhamdu bainal amudain dan ini cara yang paling afdal lebih, lebih afdal iaitu dengan membawa mayat menggunakan tiga individu sahaja ni keranda tapi kayu tu dia macam silang gini ya. Belakang tu dua orang, kanan kiri. Depan tu seorang. Seorang tu je letak belah kanan, belah kiri. Dia seorang-seorang. Gagahlah lah orang depan tu. Kanan kiri, dia seorang. Belakang dua orang. Itu lebih comel. Kita panggil Alhamdulillah al-amudain. Bahasa Melayu dia terjemah apa tau. <laughs> Boleh? Nah. Nah, cuma kalau tak mampu juga, yang depan tu tambahlah seorang-dua orang begitu. Okey. Jadi dua cara kalau nak pilih ambil cara yang kedua. Ha, ha tapi yang paling afdal lagi ialah kita bertukar-tukar. Sekejap kita guna cara ni, depan sikit tukar cara lain, wah hakaza sampailah ke kubur. Okey, kemudian yang ketiga disebut yusannul usnul ma'a ma tashyi'an janazati wa wal qurbu minha wal afdalu amamaha. Disunatkan berjalan ketika mana membawa jenazah ke kubur. dan ketika bawa tu pula sunat kita dekat dengan jenazah dengan keranda tu dekat tu sekira-kira kalau kita pandang ke belakang nampak dia jadi kita duduk depanlah sebab kita ni sebagai syufaat sebagai syafi' orang yang datang kepada Allah sebagai orang yang membawa syafaat kepada si mati jadi kita duduk depanlah nak si mati duduk di belakang dibawa oleh orang-orang lain Orang ramai yang nak ke kubur juga duduk di depan. Dia dia pergi dulu, kita pergi dulu. Dan sunat duduk dekat. Jadi sunat atas sunat atas sunat. Yang pertama sunat ke kubur. Yang kedua bila kita bawa ke kubur tu sunat kita dekat dengan dia. Sekiranya kalau kita pandang belakang nampak jenazah. <tuh> Dan sunat kita duduk depan. Jangan duduk belakang. Kemudian sunat kita cepat. Ha, cepat kat sini bukan hunggar. Hunggar lagu lari bukan? Ha, nah, cepat kat sini maknanya apa nama? Bainal masyil mu'tadi wal khabak Maknanya sekejap-sekejap jalan biasa Sekejap-kejap lari anak Lepas tu jalan biasa semula Lepas tu lari anak pula ha, Begitu Wa yukrahu nisa ilaha <tuh> Ustaz Tuk laki mati Ataupun abang mati saya nak ke kubur ikut sekali boleh tak? Hukumnya makruh. Perempuan duduk di rumah lah. Ha? Sebab apa? Mazat Syafiq sebut makruh. Ha? Sebab mereka memandang kepada hati wanita yang lembut. Emotional. Walaupun tempat kita jarang-jarang lah berlaku benda-benda pelik. Tiba-tiba tepuk pipi ke. Nak buka tudung ke ataupun ambil pasir tak atas kepala mana tak redha ataupun sedih kematian ayah kematian abang jangan-jangan ada tapi pernah berlaku zaman dulu jadi dikatakan makruh kita orang, orang perempuan mengikut jenazah ke kubur makruh kalau nak pergi petang-petang sikit waktu orang dah tak ada tu baru pergi okeylah okay, yang keempat <coughs> satu lagi waktu tu campur aduk laki perempuan Jadi sepatutnya tempat dikubur ni kita tafakkurlah. lah sebabnya pertama kita ni jarang-jarang dah ke kubur walaupun sunat ziarah kubur ni. Hatta saya sendiri pun jarang. baru ni duduk bersembang dengan isteri kata eh kita ni kena hidupkan balik sunnah ziarah kubur. Seminggu sekali ke. Molek kalau masjid buat program gitu. Tu terutama yang dah tua-tua ni. Tak Ha, pergi tu teringat kematian amat pun bertambah. Ha, Mulai tu kalau buat program. Jadi kita jangan dah pergi kubur, pergi kubur jumpa orang perempuan tak jadi ingat mati, ingat dunia. Pasal borok pula sembang, kadang-kadang pergi yang ada asal pendek pun ada. Anak beranak, cucu cicit yang. Batu hujung tu tiga orang sembang sat okok apa semua jadi tujuan asal ke kubur tu dah hilang. Sekadar pergi supaya tidak dikatakan kita ni kurang dengan keluarga si mati tu jelah sebab ni pak saudara mak saudara kan tak bagi kau orang kata nak tutup mulut orang kata tu kita pergi tapi pergi buat benda yang tak sepatutnya lepatutnya kita kita bakal mati tu masalahnya kita bakal mati jadi kita tafakur fakur ha, jadi program tu molek buatlah masa saya duduk di pondok lubuk tapah ha, tak lama dua minggu sebulan gitulah waktu-waktu cuti eh? masa, masa sekolah menengah dulu eh? dulu kan cuti lama sekolah rendah sekolah menengah mereka menjadikan amalan hari Jumaat pergi ke kubur ha. boleh eh? pergi baca tahlil lepas tu balik balik tu ada makan budak-budak ni nak ke makan tu lah kita tua ni pergi <laughs> kita tua tu pergi selain selain daripada balik nak makan kat pergi kedai RM5. Tak, TO dengan nasi lemak dapat free. Pergi tu untuk bertafakur hal kematian dan sebagainya. Nasib kita di sana begitu. Kemudian yang terakhir ialah yusannu sukut halal mayit halal hamli mutafakkiran. Sunat diam ketika mana kita bawa jenazah. Terutama dalam van jenazah lah. Kalau kita naik kereta lain tu boleh tangki ni dalam van jenazah. Ataupun kita bawa betul. Tak. Ataupun kita ikut jenazah. Sunat kita diam dan kita fikir tentang kematian. Nasib si mati. Kalau kita rasa si mati ni pala pengat. Kita pun dalam hati istighfar untuk dia. Mohon keampunan untuk dia. Tak juga untuk diri kita lah. Nasib kita nanti. Jadi kalau teringat dosa lampau-lampau tu. Sambil-sambil bawa tu. Astagfirullah. Astagfirullah. Okey. Jadi asalnya sunat diam. Tapi hari ni macam saya sebut tadi kadang-kadang ke kubur mengumpat. On the way tu dah lima orang kena umpat dengan dia. Jadi sebagai ulama sebut kalau dah sampai peringkat orang bercakap merata rawa sekali orang ni mengumpat orang tu orang ni mengumpat lepas tu sebagian yang mengumpat si mati orang ni jahat dulu orang ni gigit. Ketika itu sebagai ulama sebut sunat berzikir dengan agak kuat. La ilaha illallah astaghfirullah Ikutlah zikir apa-apa Supaya apa zikir-zikir tersebut dapat memalingkan Manusia yang mengumpat itu kepada benda baik ha, Begitu Wallahu A'lamu bisawab InsyaAllah pada sesi-sesi akan datang Kita akan sambung perbincangan tentang Sembahyang ke atas si mati nah, Kemudian tanam si mati Habislah insyaAllah Hukum ta'ziah ta ada sebarang soalan satu soalan? Ah ha, ada bunyi loceng tu jangan orang tanya dah. Ah ha, sebab kalau tanya orang lain pandang. Oh ni kita tanya pula. Dah. Go saja. Insya-Allah kita bertemu lagi pada sesi akan datang. Wassallahu alai sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa, wa barik. Wassalam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.